Assalamualaikum semua. Hari ni saya ada recording untuk single Stacy dekat Pro Studio. Halo, assalamualaikum. Salam. Hey, alamak. Hello, apa khabar? Hi. GoPro. Ha. YouTube channel ke? Ha, YouTube channel lah. Dah. Cik makcik makan. Sihat eh? Alhamdulillah. Okay. Kau ada follow Simba tak? Kau produce ya? Tak, produce. Oh. Aku tak produce, produce dia. A few inches later. Okay, senyum. Aduh, dia ni. Masuk, masuk. Satu, dua, tiga. Alright. Apa lagi? Aku tengok, aku tengok. Kalau solat, kalau setup jugaklah kamera tengah solat. Okay, gerak dulu guys. Bye bye. Okay, Jun. Jumpa. Mana eh? Jumpa. Lain kali. Entah, aku pun tak tahu bila kita punya rehearsal. Kau, cool, thank you so much. See you soon, eh? Alright. Selepas chorus tu kan? Try lah kan? Mana sebab guy aku pun straight je. Boleh. Damn!
Oh, aku okey, sorry, aku akan dia masuk lagi satu. Okey, boleh pula. Okey, okey. Rasanya okey juga kan? Kau? Yang part mana? Yang drum kecoh tu tak. Maksudnya nak ada ikut kecoh ke atau tak? Aku rasa tak ikut pun. Ya, drum je lah. Boleh juga. Dia ada dua choice. Tak pun kita buat dua. Korang boleh pilih kan? Buat yang simple lah dulu. Buat simple punya dulu. Okey, boleh, boleh. Okay. Okay. Betul eh? Okay, alhamdulillah. Call time jam 5 dia habis. 5 habis. Boleh saya cabut? Boleh.
suka rekod kat studio macam ni lah, senang. Orang cakap okey, tak okey kan. Kalau kat rumah kadang-kadang macam macam getih, getih kan. Kalau kat rumah ni macam tak siap lagi ni. Macam tak tahu dah okey ke ni kan. Kat sini dia macam rasa tak okey, tapi orang lain dengar dah okey dah sebenarnya kan. Bila jangka release ni? Awal-awalnya. Oh, secepat ni ke ni lah. Bulan ni lah. Oh, awal lah. Buat lagu memang macam tu lah kan. Dia rasa macam, eh belum boleh release, belum boleh. Padahal benda tu dah okey je, betul. Boleh keluar kan. Macam dia kena ada telinga lain pula yang dengar kan. Okay. Dia lagu depression ni. Lagu depression. Are you serious? Itulah recording single terbaru Stacey. Yeay. Okay, bye.